Okay, hello, hi. Hari ni kita bawa Honda Jazz. Honda Jazz 1.5. Yang ni dah convert dengan Honda Fit 1.5 manual. Yang ni manual . So kereta ni sebenarnya dah lama dah kawan kita orang ni modified lah, convert, masuk manual, tukar absorber, masuk body part, fit. Cuma hari ni dia ada cakap dengan saya kereta dia bila corner-corner ada sangkut. So kita adalah buat pembincangan, nak mungkin nak bagi lebih sedap dan stable bawa. Jadi saya pun fikir-fikir, kita pasang anti-roll bar lah. Sebab ramai orang kata model ni tak ada anti-roll bar belakang. So esok kita bawa kereta ni, kita pergi pasang anti-roll bar daripada Ultra Racing. Okay, kita dah selesai pasang anti roll bar belakang. Sekejap je, dalam sejam je dah siap. Okay bro, abang. Alright. Dia jap bagi tau. Okay. Yeah. Terima kasih. So, kita test dulu. Ada beza ke tak ada beza? Okay, so selepas kita pasang anti roll bar belakang, ada ke rasa perbezaan dia? Memang ada lah. So far bila kita try langgar bump ke, corner ke apa, memang rasa tegap compare dengan yang tak ada anti-roll bar. Sebab model ni memang tak ada anti-roll bar belakang. So kita pasang. Rasa seketul, rasa kereta macam seketul. Berbaloi lah. Sekarang ni rasa macam kena bucket seat lah pula. Kereta dah sedap, macam nak kena ada bucket seat lah pula.